Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi pada perbincangan kita berkenaan dengan 21 sifat kepimpinan yang amat diperlukan pada abad 21 ni, bahkan untuk sepanjang masa lah kan, sejak dulu sehingga hari ini dan juga selama-lamanya kan. Jadi yang berikut ni yang ke-8 ada 21 semuanya, ini yang ke-8, iaitu integriti ataupun al-amin al-amin yang sangat amanah al-amin itu maknanya amanah lah kan amanah Jadi sifat integriti ni amat penting lah sebagai seorang pemimpin sebab pemimpin yang korup ni dia jadi masalah kan, bahkan boleh dimanipulit oleh orang, diperangkap oleh orang menyebabkan dia terpaksa mengikut kehendak dan cakap orang lain lah kan. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan integriti kan, al-amin yang sangat tinggi, bahkan sebelum menjadi rasul lagi ya. Jadi kita tahu kan ketika banjir besar melanda Mekah, Kaabah runtuh kan dan dibangun semula kan. Ketika dibangun semula tu timbul masalah, siapa yang patut meletakkan Hajarul Aswad di tempatnya kan. Dan mereka nak berperang lah satu sama lain kan. Tapi akhirnya mereka telah melantik Nabi Muhammad SAW untuk menyelesaikan masalah tu, dan Rasulullah telah menyelesaikan masalah tu dengan mengambil selai kain dan letak batu tu di kain tu dan bawa ke tempatnya, dan dia sendiri letakkan di tempat Hajarul Aswad yang sekarang inilah kan. Jadi itu menunjukkan bagaimana kepercayaan orang sebab integriti dan juga al-amin yang ada pada dia kan. Bahkan dalam perniagaan Rasulullah ni kita tak ramai tahu kan. Kita ingatkan Rasulullah ni ialah waktu kecil, memang sejak kecil dia memang dia mempunyai keusahawanan yang tinggi kan. Waktu kecil lagi dia sudah mengambil upah untuk mengembala kambing. Dia tidak mengharapkan uang daripada pakcik dia kan. Dia ada upah, dia ada uang sendiri daripada kerja dia sebagai gembala kambing. Dan apabila dia meningkat 17 tahun, dia telah membuat satu company lah. Tapi bukanlah macam sekarang ada syarikat sendirian berhad. Masa itu tak ada jabatan pendaftaran macam sekarang kan. Tapi syarikat lah. Dia punya rakan kongsi dia bernama As-Sa'ib bin Abi As-Sa'ib dan juga seorang yang jujur macam dia jugalah. Kawan-kawan dia pun masa tu orang jujur jugalah, macam Abu Bakar, Osman, Abdurrahman bin Auf. Ni semua peniaga-peniaga besar yang sangat jujur Jadi Rasulullah pun sangat jujur. Dan mengikut catatan sejarah dia punya bisnes bukan di Mekah saja kan. Dia dah sampai ke Yaman, ke Syam, ke Iraq dan juga ke pusat-pusat perniagaan yang lain di Jazirah Arab kan. Dan dalam catatan sejarah tu, ekspedisi perdagangan Rasulullah telah mencapai 17 negara ketika inilah. Jadi nama Nabi Muhammad ni telah tersebarlah di banyak tempat, dan integriti dia dan sikap dia al-amin tu pun telah memang dah orang tahu semualah kan. Jadi pada ketika dia usia 24 tahun, Siti Khadijah kagum kan dengan kebolehan dia berniaga dan titipkan perniagaan dia untuk dibawa ke Syam kan. Dan kita tahu perniagaan itu pun menghasilkan keuntungan yang besar Jadi itu dia integriti yang dia telah dibawa oleh Rasulullah, yang ditunjuk oleh Rasulullah SAW kan. Dan integriti ini diakui bukan saja oleh orang-orang Islam, tak termasuklah musuh-musuh Rasulullah SAW kan. Dalam perang Khandaq, Abu Sufyan telah mengumpulkan 10,000 orang tentera kan untuk melawan, untuk mengepung, menghancurkan Madinah. Begitu besar permusuhan dia kepada Nabi Muhammad. Tetapi selepas perjanjian Hudaibiyah, Rasulullah telah menulis surat kan kepada ramai pada raja-raja kan, termasuklah Heraklius kan, raja Byzantium, raja Rom Byzantium kan. Jadi pada waktu itu Abu Sufyan berada di situ di Syam, berada berhampiran dengan istana Heraklius, dan Heraklius panggil Abu Sufyan kan untuk menceritakan siapa Nabi Muhammad ni kan. Dia dapat surat pada Nabi Muhammad. Jadi dia tak kenal Nabi Muhammad kan, dia tak kenal. Dia panggil Abu Sufyan, beritahu Abu Sufyan ni dari Mekah untuk bertanyakan siapa Muhammad ni sebenarnya kan. Jadi Abu Sufyan tak tipu kan. Dia kata orang yang jujur, yang tak menipu, semualah kan. Tanpa tak ada sikit pun memburuk-burukkan Nabi Muhammad kan.
Dia kata dia ni daripada nasab yang baik, kan. Apa namanya ni, dan apa namanya ni, bila Raja Rom tanya, apakah salah seorang di antara kamu yang pernah mengaku sebagai nabi sebelum ini? Tak pernah, kan. Apakah di antara datuk-datuknya pernah menjadi raja? Tak pernah, kan. Semua soalan, ada panjang soalan sini kan, ada banyak kan, tapi semua dijawab dengan jujur oleh Abu Sufyan. Dia tak ada satu pun dia memburuk-burukkan Rasulullah, kan. Akhirnya Abu Sufyan kata apa ni, Raja Rom kata apa tu, Heraklius kata apa tau, aku dah tanyakan semua soalan-soalan dan kamu telah jawab dengan betul, kan. Jadi dia kata apa, kejap ya, dia kata apa namanya ni, dari baca surat tu, dia kata dia ni lah nabi akhir zaman, kan. Kalau dia datang aku akan basuhkan kakinya, aku akan bentangkan kapet merah lah, kapet untuk dia lah, kan. Dan dan lepas tu Heraklius pun panggil lah pembesar-pembesar dia, tapi ialah takdir Allah, dia tidak menerima Islam, ya, walaupun dia telah tahu itu adalah Nabi Muhammad, tetapi dia tak terima. Kalau dia terima, maknanya Eropah sekarang Islam semualah, kan. Itu takdir Allah macam tu, kan. Tapi Abu Sufyan bila dia dengar macam tu, dia kata, habislah, kita punya masalah ni makin rumit lagi lah, kan. Dulu dia ingat Nabi Muhammad tu orang-orang biasa-biasa saja, orang yang jujur, tapi ni Raja Heraklius dah mengatakan dia ni seorang rasul, ya. Begitulah integriti yang ada pada Rasulullah, sampaikan musuhnya pun, kan, tidak memburuk-burukkan, tidak mencerca dia, kan. Integriti ni, kan, integriti dan alam ini sangat penting, ya. Jadi pada hari ini ramai pemimpin yang bercakap pasal integriti, tetapi perbuatannya tidak menunjukkan demikianlah, kan. Orang biasa tak tahu apa kejahatan dia pandai sembunyikan, kan. Tetapi dia tahulah patutnya, kan. Orang tak tahu tapi dia tak ni, kan. Jadi mengenai pemimpin seperti seperti ini, Rasulullah telah memberi amaran yang keras lah, kan. Dalam satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Rasulullah bersabda, tiada seorang yang diamanahkan oleh Allah memimpin rakyat, kemudian ketika ia mati ia masih lagi menipu rakyatnya, melainkan pasti Allah mengharamkan baginya surga, kan. Ini amaran berat lah kepada pemimpin yang menipu rakyat, kan. Haram baginya masuk surga. Ini hadis Rasulullah, bukan saya cakap, ya. Dan, Abu Usamah bin Zaid pula berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, didatangkan seorang lelaki pada hari kiamat, lalu dicampakkan ke dalam api neraka, maka terkeluar usus dari perutnya, lalu dia berputar-putar dengan sebagaimana berputarnya seekor keledai di sekeliling pengisar. Lantas penghuni neraka berkumpul dan bertanya, wahai fulan, kenapa kamu begini? Bukankah kamu dahulu menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran? Maka lelaki itu menjawab, ya, bahkan benar, aku dahulu menyuruh kepada kebaikan, tetapi aku sendiri tidak melakukannya, dan aku mencegah kemungkaran, tetapi aku sendiri melakukannya, kan. Kita juga biasa melihat pemimpin dalam dunia ni, membuat iklan yang indah-indah lah, kan, menawan lah, kan. Tetapi apa yang diberikannya tidak seperti yang diiklankan, kan. Bahkan ramai juga yang bersumpah untuk melariskan jualannya lah. Ini berniaga pula lah, kan. Mengenai pemimpin seperti ini, Rasulullah mengancam dengan azab yang pedih bagi orang yang bersumpah palsu dalam dunia perniagaan, dan juga Allah tidak akan memperdulikannya nanti di hari kiamat, kan. Jadi itulah dia, ya, keadaannya, ya. Integriti dan juga alamin sangat penting dalam memimpin, ya, dalam memimpin, dan dia punya taruhan dia amat berat, ya. Siapa yang menipu rakyatnya, haram baginya surga. Dan sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.